Assalamualaikum buat abang-abang semua be. Hari ni guys, saya duduk di Golok ni nak bawa abang-abang mari makan pizza di kedai Islam Pizza. Dulu ia duduk di tepi Hotel Plaza, tapi lon ini ia beralih mari duduk sini ni be. Mari pok nampak lalu ni. Jalan kok ni nak pergi Fedang tempat Wawa. Nak pergi kok nunu kok depan tanah kan Tokoso be. Panik kedai dia ni. Oh, kita mari pok nampak lalu nak order pizza muka mana boleh saya order kerana dia ada nama muka semua. Cuma ke apa ni kak? Sot pizza. Oh, sot pizza. Tu masuk ke apa ni kak? Ini bolona. Lepas tu berpuat deh. Berpuat. Lepas tu lana. Lana. Ke apa kak? Bawa eh? Seafood. Oh, ni seafood ni kak deh. Oh, baik. Tengok tu sutung nen-nen. Oh, banyak bo. Lepas tu turut dengan puat. Abis dia weh. Lepas tu bawa kak deh. Sekejap lagi kak pulak ni. Lepai. Ayu capur beria, dia belakang tomato, mayonis, ya. Gua ni tak boleh pelak lah. Tengok tu be. Pop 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 pop. Pak ni pedas sikit. Masuk dalam dapur, kita tunggu lebih kurang 5 minit sahaja. Ni masuk dah beria weh. Ni. Pak ni food very away. Tengok ni. Oh, cara-cara belah gini weh. Ni mari kita hot ning spicy harga 79 ekor. Hot ning seafood 69 ekor very away. Kita nak terah ni. Supaya nak review biar abis-abis hok waso nak makan pizza boleh tengok kata jadi setan mana. Ni abis dia. Bismillah. Sedap abis dia. Roti lapuh pas tu telur dalam mulut. Biar sayap pedas. Kena sang spicy dek. Tengok ni. Awet ni. Ya video. Oh, iti nen-nen. Bismillah. Tak deh. Tengok dah. Biar lalu galak kena roti kedai Islam Pizza. Dia nen-nen deh. Lah ni taklong kita nak try juga be nampak dak telak dia nak murih kita sat ni. Oh, tarik nen-nen tu. Aduh. Benar deh. Ha? Jadi. Wah, ngok lu. Jadi dah. Tuh, tengok tu. Wow, penuh beh. Oh, bawa lagi isteri dengan anak. Jangan pelak deh, agak mai kita. Itu nen-nen. Bismillah. Lan pizza, Islam pizza. Yai mai jang longlem Plaza นะ คะ. Lalu tahun ni yai mai yu teo lan yu turn. Buka tuk wan. Buka pemain 4 jam jatuh 3 tum. Ha. InsyaAllah tu, kalau tengok video ni waso leo, waso nak makan boleh mari deh. Lepas tu, kalau waso duduk jauh-jauh, tolong share pada sosok supaya orang duduk ngidin nak makan pizza boleh mari sini ni. Okey, okay. Assalamualaikum.